Hai guys, morning. Apa khabar? Hey, kita apa ni? Ini kereta yang sangat-sangat cantik. Terutamanya jika anda seorang bos, tokeh ataupun nak buat skim MLM ataupun forex. Jangan main-main. Sebelum itu, tekan like, tekan share, tekan subscribe, komen lah. I love you. Terima kasih support. Okey, kita tengok keliling kereta dulu. Ini kereta eksekutif yang sangat mewah . Telajak mewah. Daripada tepi tengok rim dia. Begitu cantik sekali. Kereta panjang lebar. Ini ialah Audi A8 . Audi A8 3.0 long wheelbase. Sebab tu nampak pintu dia lebih panjang daripada yang biasa. Ini ialah kereta yang dibeli Lokal. Okey, pada tahun 2014. Kereta ni hendak dijual pada harga sangat-sangat murah. Nanti saya bagi tahu harga. Okey, tengok di belakang. Begitu cantik sekali. Ini ialah Audi A8L. L bermakna lebih panjang, lebih mewah. Pada masa dibeli pada tahun 2014, pada harga RM689,500. Okey, saya bagi spek kereta sebelum apa-apa. Ini ialah kereta 3.0 . 3.0 datang dengan 310 horsepower, 440 Nm torque. Tengok, berkuasa sekali. 0 to 100 5.9 seconds. Dan top speed dia 250 km sejam. Dia punya minyak sangat-sangat jimat, kau takkan percaya. 100 km hanya menggunakan 7.9 liter sahaja. Hui, jangan main-main. Kereta dah besar, dah mewah, minyak lagi jimat. Oh, boleh pergi rumah skandal, rumah kedua, rumah ketiga, rumah keempat. Okey, kereta ni datang dengan pelbagai-pelbagai barang dalam . Dia datang dengan BNO sound system. Sound system dia ada 1400 watt. Jangan main-main . Dan dia ada 19 biji speaker. Ada 360 kamera, 360. Dia ada heads up display dan dia ada active lane assist. Ini tayar dia. Tayar dia Michelin 25545 ZR19 tahun 2018. Tapi pada pemandangan saya, tayar pun sudah nak botak lah. 2018 boleh pakai lagi 1 tahun. 2023 . Keadaan body, keadaan cat semua sangat-sangat cantik lagi. Masih sangat cantik. Ini warna hitam tapi dia punya metallic, ada pearl sedikit. Rasa macam ada pearl sedikit. Dan dia punya belakang ada kamera tau. Jangan main-main. Sangat-sangat mewah lah. Dari belakang tengok lampu dia. Begitu cantik sekali. Dia ada chrome strip, nampak begitu lebar. Di bawah bumper ada lagi satu chrome strip, ada dual exhaust. Sangat-sangat panas. Okey, aku masuk ke dalam. Kita tengok begitu mewah . Dia punya door handle body color dengan chrome dekat atas. Okey, kau tengok . Aku tutup pintu. Dia datang dengan vacuum door. Nampak? Sekali lagi. Kalau korang terkelip mata. Ini setaraf dengan macam Mercedes S-Class, BMW 7 Series semuanya. Tapi kereta ni selalunya dia akan kalah daripada segi resale value. Sebab tu kereta ni pada harga yang begitu murah sekali. Ada wood trim, ada setting chrome, ada chrome. Ini dia setting chrome yang lebih kilat. Ada setting memory. Boleh off . Boleh off. Kalau bini bising-bising, offkan dia. Jangan, tak ada hal. Speaker dia ada Alcantara di sini. Dan ini, boleh tempat letak simpan duit. Simpan chewing gum, simpan smart tag boleh . And then dia punya sini ialah material soft PU. Soft PU.
Okey, ini ada Bose sound system. Eh, aku ingatkan B&O. Daripada kertas aku nampak B&O, tapi ini ialah Bose. Okey, minta maaf bagi maklumat yang salah. Sebab saya cek maklumat daripada internet. Ini kereta used eh. So dia tak ada brosur. Aku kena cek. Nak buka boot macam ni eh, tekan di sini. Okey, dalam dia ada carpet boy. Ada carpet kat dalam sini. Ada carpet. Oh, memang mewah ni. Kau tengok dia punya bawah eh. Bawah ni ada door seal, bukan door seal, sorry. Dia punya tepi eh. Tepi dia satin chrome tau. Ha, inilah nama mewah. Satin chrome. Okey, door seal dia kat atas. Okey, dia punya ni. Oh, mewah gila boy. Okey, kereta ni dibuat pada April 29 bulan 2014. Dekat mana? Dekat Germany. Jerman. Audi A8L 3.0 TFSI Quattro eh, Quattro. Tengok dia punya seat. Apalah kereta mewah. Ini dia rupa mewah. Dia punya seat pun ada piano black, ada garnish satin chrome. Lepas tu ada trim lagi garnish satin chrome kat luar. Setiap satu ada macam garnish seolah-olah. Ini ialah bukan garnish eh. Ini warna putih saja. Nampak seolah-olah macam satin chrome. Seat dia tak comot banyak, sikit je. Light, very light. Orang ni sangat-sangat kurus. Kalau aku duduk, kereta 8 tahun mesti hancur tempat. Aha. Tapi dia orang kurus. Biasa orang yang badan kecil eh, suka beli kereta yang besar macam ni tau. Ha, saya yang badan besar suka beli kereta kecil macam Ativa. Dunia dah terbalik kan? Ini pemandangan kopi anda. Begitu mewah, begitu cantik sekali. Tengok. Banyak-banyak unsur-unsur kayu. Jom saya masuk. Dah tak boleh tahan lah. Tak boleh tahan, tak boleh tahan. Okey. Saya nak startkan kereta. Mana kunci dia? Ini rupa meter eh. Tengok meter Audi. Walaupun analog, begitu cantik sekali. Ini rupa kunci dia. Teng-deng. Cantik. Sangat-sangat slim, sangat-sangat mewah lah kunci dia. So kunci dah masuk, apa lagi? Tekanlah start stop. Mana start stop dia? Kat sini eh. Start stop dia kat bawah. Okey. Saya tekan saja dia dah keluar. Saya duduk tak mau keluar. Okey, dia ada dashcam. Ada dashcam. Recording. Beli kereta dapat dashcam free. Boleh nampak saya sudah buka boot. Saya sudah buka boot. So maka gambar raja warna merah. So mari kita mainkan dengan ni. Kita nak macam mana nak adjust benda ni? Saya pun tak tahu. Navigation is not active. Alright, dia ada voice command eh. Hey Audi. Oh, enter a phone number. Dial, enter address, navigation, help. Okay, aku tengah turunkan volume di sini. Minta maaf, tak nampak. Saya nak try yang tu. Oh, bukan, kat sini. Dia punya MMI kat sini. Ini untuk MMI. Okey, dia ada. Kita buat MMI dulu. Aku pun dah blur. MMI ada drive mode banyak eh. Efficiency, comfort, auto, dynamic, individual eh. Ada 5 setting. Tak suka boleh tukarlah. Individual. Saya suka dynamic. Audi punya dynamic drive memang best. Memang best. So ini dia punya MMI dekat bawah. MMI. Okey, ada banyak barang boleh main. Car, telephone, info, info tu untuk kereta lah. Navigation, media, radio, tone. Very good. Lepas tu tekan back balik. Saya tekan back balik. Back. Tekan menu. Oh, itu je. Info. Okey, navigation. Oh, navigation ni macam ni. Kita berada di Melaka sekarang. Telefon. Okey, kena pair telefon lah, tak payah. Car. Okey, untuk kereta. So dalam dia boleh ada touchpad lagi eh. Ada touchpad. Seperti mana kita boleh adjust tengok eh. Aku touchpad boleh tukar frekuensi radio dan lain-lain lah. Dan dia pun ada kalau nak buat secara manual, ini dia. Really,
Berdentum boy. Jangan main-main. Memang best. Aku cuba lagi satu eh. Aku tak puas hati. Aku nak cuba channel yang lebih best. Sedap-sedap. Dia punya sound system lain daripada orang. Boleh tukar eh, boleh tukar DSP. Korang biasa pergi modify kereta masuk DSP apa-apa, kereta ni dah ada DSP tengok. Nanti mampu kena copyright ni. Jangan. Okey, dia ada boleh tukar dia punya bass. Oh. Okey, bass belum maksimal lagi. Boleh pergi treble. Boleh adjust dia punya zone eh, mana anda nak tengah ke, nak tepi ke, nak pekakkan isteri ke, boleh, semua boleh. Okey, apa lagi? Pedal, itu saja. Okey, itu saja untuk media dia. Okey, aku belum tunjuk dashboard lagi. Aku sudah excited dah. Dah excited tengok barang-barang yang lain. Ini pemandangan kokpit anda, steering Audi. Dia ada wood panel, floating screen, aircon, garnish, setting chrome, ada setting chrome punya bawah highlight. Ini rupa di sebelah sana. Pintu pun cantik, garnish kayu, garnish setting chrome, garnish aluminium. Ada seating memory eh sebelah sana. Biasa orang memory sebelah driver saja. Yang ni sebelah boss pun ada. So kau bolehlah masukkan scandal dengan isteri. Okey, yang ni pula piano black. Piano black, tengok dia punya gear macam kapal terbang boy. Memang best. Okey, saya bagikan harga selepas kita tengok kemewahan kita ni, saya bagi harga. Harga dia hanya RM155,000 sahaja. Murah kan? RM155,000 sahaja. Okey, tahun 2014 ada seat ventilation eh. Alamak, patutlah aku bagi seat ventilation dulu sebelum cakap. Sejuk boy. Best. Sejuk. Okey, ada dua zone climate control dekat depan. Ada kotak sebiji. Okey, untuk CD, SD card 2. Kalau nak bagi GPS lah. Okey, jam Audi eh. Biasa tak ada jam Audi tau. Dia punya radar. Tekan radar, dia ada kamera kat depan boy. Jangan main-main. Bagus ni. Lepas tu, yang ni apa? ESC. Okey, yang ni apa? Tengok. Hey, best. Lagi sekali eh. Mahal ni. Ini macam Audi A6 yang saya hampir-hampir beli. Ini feature yang paling saya tak suka. Eco Idle. Okay, kita off-kan. So, ini meter dia. Meter dia RPM sampai 8,000. Ada temperature di sebelah kiri. Dan ada, apa ni? Minyak sebelah kanan. Meter dia boleh sampai 300 km sejam. Tapi top speed 250 je eh. Dekat MID boleh tengok minyak boleh sampai lagi 530 km, boleh jalan lagi 530 km. Dan channel sekarang Hits FM, ada navigation, ada telefon. Ok, mileage dia 62,000 sahaja. 62,000 kereta 8 tahun, 62,000 sangat-sangat rendah, mileage memang sangat rendah eh. Datang dengan elektronik parking brake, ada auto hold, dia punya cup holder. Jom kita tengok. Kuat ni. Dia punya spring memang kuat. Dia punya lock kuat. Okey, dia ada ashtray eh. Tengok ashtray dia. Pada korang yang suka merokok, ini ashtray. Ada kelas kan? Orang yang isap sigar pun boleh lah. Tengok Audi. Audi eh. Okey. Boleh masukkan. Ada lampu eh. Ada ambient lighting, boleh nampak warna merah. Ada satu lighter. Ada ke USB? Ada ke USB? Okey, ini dia punya center console. Buka dia macam ni, setengah-setengah. Yang ni armrest boy. Best eh? Maknanya yang ni tak boleh buka ke? Boleh. Okey, ada dua tindih. Satu. Ada lagi ke kat bawah? Tak ada. Itu saja. So, bagus. Tengok dia punya, kalau korang nak armrest tinggi kan? Very nice, very good. Sangat selesa. Okey, ada apa? Sunroof ke moonroof? Kita tengok. Ini dia punya control eh. Satu.
Oh. Tidak. Oh, kena buka sini ya. First one open yourself, second baru sunroof. Oh. Oh, tak ada, dia buka belakang je. Dia punya sunroof ialah jenis buka belakang saja, bagi udara masuk, tak boleh buka depan. Saya tak berapa pandai lah sunroof. Okey. Lampu, dari segi lampu, apakah lampu dia? Eh, tengok lampu cantik pun. Ha, lampu kat penerbang angkasa. Spaceship. Lampu ni pula. Oh, lampu ni sini. Lampu putih. Lampu putih. Tengok door visor. Door visor macam ni. Lampu putih juga. Okey guys. Korang yang baru jumpa channel saya, sila tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you. Terima kasih. Okey, sebelah sini pun sama lah. Sebelah sini pun sama. Okey, very good eh. Very good. Dari segi dashboard, kita tengok dashboard dia. Oh, ini leather wrap boy. Leather wrap. Kulit. Kulit ada stitching eh. Sangat-sangat bagus. Dia punya glove box macam ni. Ada carpet. Tengok. Ada buku. Ada DVD changer kat dalam eh. Nampak tak? Ada DVD changer. Kamera tak boleh fokus. DVD changer. Oh, beg buku pun dah mewah gila boy. Beg buku mewah gila. Okey. Ha, bacalah sampai tergulik. Dia, oh, korang ni memang dia sangat proud lah kereta dia. Brosur ada lagi, brosur. So, kereta ni datang dengan engine 3.0 Quattro TFSI V6 petrol engine eh. Dia bukan hybrid, dia V6 petrol. So, tak ada sakit kepala. 310 horsepower datang pada 5200 RPM dan 440 Nm torque datang pada 2900 RPM. 8 speed tiptronic eh. Dia punya alloy wheels ialah cast iron. Cast aluminium wheels. Top speed 0 to 100 in 5.9 second boy. 250 limited. 250 km per hour limited. So dia punya brochure masih ada. Masa dia beli 672,000. So semua feature-feature dia semua ada kat sini. Siapa yang minat kereta ni, masa datang tengok, buka ni, semua dia punya brochure ada kat dalam. Anda takkan terlepas apa-apa. Tengok. Fuh. Owner manual, baca sampai tergolek ni. Ni confirm baca sampai tergolek. Buku besar semua ada. All the specs, all the very good. Owner ni memang sayang kereta. Dia simpan barang-barang macam ni. Mana ada orang simpan brochure ni? Orang ni lah. Tengok, very good. So barang-barang ni tak boleh dapat lagi. So jom kita ke belakang. Okey, kita tengok belakang dia macam mana. Apa rupa belakang dia? Fuh, mewah gila tengok. Pintu dia begitu cantik sekali. Ada sunshade. Kalau kita turunkan sunshade macam mana pula? Kena pakai yang ni lah. Tengok. Kena pakai butang yang ni. Tengok eh. Aku tekan eh. Saya tekan dan dia akan turun. No hands boy. Inilah mewah. Lepas tu dia simpan dalam kotak ni. Oh, mewah gila. Inilah kereta. So, kiri dan kanan boleh dikontrol daripada sini dan belakang eh. Sunshade belakang. So, dekat sini ada apa? Lock unlock. Boleh setting, boleh duduk, boleh tidur, boleh tergolek. Semua boleh. Memang best tengok. Oh, dia punya wood paneling dekat sini cantik. Dia punya door handle setting chrome sini. Apa ni? Oh, ashtray. Tempat letak abu rokok. Memang bagus. Dan ada speaker di sini, ada speaker Bose di bawah. Ini pula headset lah. Headset untuk infotainment. Saya tak buka lah. Ini dia punya rupa. Dalaman di bawah sini ada carpet eh. Memang mewah. Mewah gila. Ini pemandangan dalaman dia. Oh, kalau kau nak jadi bos, kau beli kereta ni lah. Inilah kereta bos. RM155,000 boleh beli kereta apa? Mercedes tak dapat, BMW tak dapat, 2 series. Okey, boleh dapat kereta CX-5 je. Baik beli kereta ni. Jangan beli CX-5. Tengok dia punya aircon. Aircon kat sini. Best. B-pillar ada aircon, tengah ada aircon, ada kayu, saya nak masuk tak boleh tahan. Ada tempat letak kaki boy, macam bos. Jom kita masuk.
Saya sekarang chairman baru. Saya taruh kaki. Nampak ada tempat letak kaki. Cik. Bergaya tengok leg room. 1, 2, 3. 3 genggaman eh. Saya duduk. Okey, duduk. Walaupun 4 jari setengah. Jangan lupa, tapi hormat, tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you. Thank you very much. Terima kasih banyak. Tengok dia punya ni. Dekat sini ada macam speaker. Ada aircon dekat B-pillar. Kenapa tak ada angin? Driver, why is there no angin? Oh, kena buka macam ni. Okay. Ada lampu kat sini. Ada ambient lighting. Nampak ambient lighting? Bawa awet tengok bintang, boleh buka ambient lighting lah. Best je. Okey, saya nak letak seat ventilation sebelum apa-apa. Saya nak buka seat ventilation dulu. Aku nak enjoy dulu. Saya baru review Toyota Camry eh. Baru review Toyota Camry. Toyota Camry dia ada apa kat belakang? Dia boleh recline seat, dia boleh apa tu? Dia boleh recline seat dia, dia boleh control apa nama? Sunshade, dia boleh control dia punya sunshade belakang dah, belakang saja. Yang ni dia tak boleh control. Yang ni tengok eh. No hands ah, no hands. Tengok tangan saya kat mana? Tangan saya kat sini. Tengok tingkap eh. Saya tak ada tarik. Saya tarik dia. Boleh ke keluar? Eh, bukan salah. Buka tingkap pula. Minta maaf. Eh, dia punya insulasi bunyi bagus, boy. Very very good sound insulation. Fantastic. Okey, lagi sekali. Nampak sunshade dia naik. Macam ni lah mewah. Tak boleh, Camry dia boleh control daripada sini. Camry punya dari sini dia boleh control sunshade kat belakang je. So macam ni lah. Yang ni pun boleh. Tak payah pakai tangan. Okay. So kereta ni menang Camry. Dia boleh control, dia ada seat ventilation. 1. Dia boleh control aircon. 2. Camry pun boleh. Yang ni boleh control radio. Camry pun boleh. Tapi yang ni menang sebab dia boleh control lebih banyak barang lah. Dia ada infotainment kat belakang, kiri dan kanan. Dia ada dua control tau. Yang sebelah kiri boleh tengok video dia, sebelah kanan boleh tengok video dia, tak payah bergaduh. And then Camry punya tengah tak boleh buka, yang ni boleh. Tengok. Boleh simpan duit berkepuk-kepuk. Bagus. Okay, di sini kita boleh adjust seat. Camry boleh adjust apa? Dia boleh turun, dia boleh turun sikit saja. Yang ni macam mana? Eh, best boy. Okey, korang tengok eh. Korang tengok, tengok saya eh. Saya adjust balik. Tengok eh, sekejap eh. Satu tangan pegang kamera, satu tangan adjust seat dah tengok. Okey, ini seat paling paling belum eh. Ini seat paling santai sekali. Eh, dia ada lagi satu butang kat sini lah. Tengok, ada butang kat sini. Saya tekan je. Kau tengok. Duduk santai pun. Tengok kaki saya. Best ni. Duduk santai dah tergolek dah. Boleh tidur, terlena. Saya dah terlena. Minta maaf. Kita tekan balik. Balik eh. Kita balik ke tempat asal. Nampak? Kaki pun dia adjust. Semuanya tengah adjust, boleh nampak? Dia turun balik. Best lah kita ni. RM355,000, lebih murah daripada Camry. Jangan buang masa, beli kereta ni, Audi sekarang. Masa jualan RM670,000 lebih, RM680,000 lebih. Memang best eh. Boleh kontrol banyak-banyak posisi lah. Posisi seat. So seat ko memang mewah lah. Kau tengok dia punya seat memang mewah gila. Tengok. Memang kita bos ni. Okey, dikabarkan banyak ahli-ahli dewan rakyat semua ada kereta macam ni. Card holder dia mewah. So kalau tak suka, kalau nak masuk lagi satu isteri ataupun skandal, boleh duduk 5 orang kat belakang. 3 orang. 5 orang pula. So tengok kat sini. Kat sini ada apa? Dia ada aircon, dia ada apa? Dia ada lighter dengan power socket. Masa 2014, USB masih tak begitu popular lah. So kalau kita tengok hasil kerja dia,
dia punya kayu, dia punya garnish satin chrome, begitu mewah sekali. Ini pemandangan kopi anda. Kita dah lama dalam kereta ni, minta maaf. Tapi saya memang terpesona lah, terpikat dengan kereta ni. Tengok dia punya, oh, begitu cantik sekali. Tak boleh tahan. Okey, 155,000 pada korang yang berangan-angan nak jadi toke besar, nak jadi chairman. Eh, dia ada cruise control eh. Saya tak nampak tadi, nampak kat bawah dah. Cruise control eh. So, tengok, boleh tengok sunroof lagi. Ui, bagus ni. Ada lampu lagi tengok. Macam mana nak buka lampu? Oh, sini. Okey, sini satu. Lampu ni pun nyala eh. Lampu warna putih eh, reading lamp. And then kalau korang nak tengok, eh, apakah fashion rambut aku hari ni? Handsome ke tidak? Ah, handsome. Okey, dah boleh pergi jumpa makwa dah. Bagus, ada dua eh. Dua, tak payah bergaduh. So, itu dia kereta yang sangat mewah, sangat macam mana nak kata, sangat-sangat stylish lah. Ini dia. Kalau orang kaya, inilah kayangan eh. So, jom kita tengok boot pula. Okey, ini rupa belakang dia. Kita tengok boot. Apakah rupa boot dia? Dia ada power boot eh. Ha, kereta macam ni, Staraf 7 Series S-Class, tak ada power boot. Ketuk kepala. Tempat letak payung, tengok, pandai. Tempat letak safety triangle, pandai. Dia punya kapet bagus, insulasi bunyi. Ini tempat boot dia. Semuanya kapet, kapet sampai ke atas tau. Begitu mewah sekali. Tengok, dalam. Ada pastu kat sana eh. Ini tempat buka boot. Saya boleh tarik, saya boleh hook. Aduh, terlepas aku. Saya boleh tarik, saya boleh hook. Boleh ke? Oh, tak boleh. Dia punya spare tire, space saver eh, space saver. Aku rasa bateri dia dekat belakang. Tak tahulah. Nak tengok engine ke? Okeylah, saya tunjukkan engine sekali lah. Dah begitu mewah sekali, tak tengok engine mana boleh kan? Okey, jom kita tengok engine dia. Okey, ini rupa engine dia. Begitu kemas sekali daripada bahagian luar. Begitu kemas. Bahagian sini, tengok. Begitu kemas. Engine 3.0 V6 eh. Okey, kita tengok daripada sisi pula. Ada korang tak puas hati ni nak tengok enjin dengan betul-betul. Aku bagi tengok. Ha, tengok betul-betul. Ha. Memang cantik ni. 3.6 TFSI. So, itu saja review kita untuk Audi. Tengok lampu dia. Ini ialah lampu LED matrix eh. Dia bukan lampu biasa-biasa. So, sekarang baru Volkswagen dapat lampu LED matrix. Tapi Audi sudah menggunakan lampu LED matrix sejak 2014. Okey, kawan-kawan yang minat, sila call nombor di bawah description. Jangan lupa like, share, subscribe, komen. I love you. Bye-bye. Jumpa lagi.